Jabatan Kastam akan melakukan pemeriksaan lebih ketat terhadap kontena di semua pelabuhan bagi memastikan tiada bahan sisa plastik yang dilarang terlepas masuk ke negara ini. Memetik laporan bernama, Ketua Pengarahnya Dato' Paddy Abdul Halim berkata pihaknya bekerjasama dengan Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal Negara JPSPN dan Jabatan Alam Sekitar JAS bagi membanteras kegiatan haram itu. Pemeriksaan ketat itu termasuk di Pelabuhan Kelang. Pihak Kastam juga akan menyertai pasukan khas yang diwujudkan oleh kerajaan dan memandang serius kegiatan membawa masuk sisa plastik ke dalam negara. Isu sisa plastik mendapat perhatian apabila media melaporkan beratus-ratus kontena di Pelabuhan Kelang yang diperiksa dalam 10 operasi pihak berkuasa mengandungi sampah haram. Pada 28 Mei lalu, Menteri Tenaga, Sains Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Yeo Bi-yin berkata sejumlah 60 kontena sisa plastik haram itu akan dihantar semula ke negara asal. 10 dari 60 kontena, keseluruhannya seberat 450 tan metrik, merupakan sisa plastik dari pelbagai negara seperti China, Amerika Syarikat, Australia, Jepun, Kanada, Arab Saudi dan United Kingdom. Untuk rekod, Malaysia hanya membenarkan import sisa plastik boleh dikitar semula dan setakat ini sebanyak 62 syarikat mempunyai permit import sisa plastik yang dikeluarkan Jabatan Pengurusan Sisa dan Pepejal Negara.